lama setahun. Fabricnya juga diimport daripada UK. Crystalnya of course daripada Austria dan dibuat secara custom made, handmade, dijahit satu persatu. Saya sangat yakin dengan kebolehan daripada Yang Zalman ni. So inilah hasilnya. Tapi harganya, Masya Allah. Hari ini alhamdulillah saya memang teruja, sangat berpuas hati, apatah lagi suami saya dengan busana yang dihasilkan. Dan harganya, kalau saya sebut tak niat kan, kalau boleh saya sebutkan di sini, RM250,000 Malaysia. Tapi alhamdulillah saya berpuas hati, apalah sangat kita saling support antara usahawan di Malaysia. Why not? Kalau orang kata orang Malaysia kadang mampu beli dress ataupun baju puluhan ribu daripada jelama di Eropah, saya memang lebih berbangga, lebih suka beli busana puluhan ribu dihasilkan oleh Breaker Fashion Malaysia yang tak berhebatnya daripada Breaker Fashion di Eropah.